Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg dijadualkan akan melancarkan bantuan khas Sarawak Ku Sayang BKSS 8.0 pada Jumaat. Bantuan yang dianggarkan bernilai lebih 285 juta ringgit itu disifatkan sebagai bantuan negeri yang terbesar pernah disalurkan. Penduduk kawasan Long Semadoh di Lawas dikejutkan oleh gegaran ekoran gempa bumi lemah yang berlaku di Kalimantan Utara Indonesia pada pagi Khamis. Laporan dari laman sesawang Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia menyatakan, gempa bumi berukuran magnitude 3.0 pada skala Richter itu berlaku di lokasi 4.3 darjah utara dan 116.3 darjah timur Kalimantan Utara. Kerajaan Sarawak menerusi Jabatan Perkhidmatan Veterina JPV telah menetapkan prosedur operasi standard SOP bagi penghantaran bekalan daging khinzir kemiri daripada pembekal di Kuching, Serian dan Samarahan. Menurut Menteri Pengangkutan Datuk Sri Lee Kim Shin, pengeluaran SOP ini adalah bagi mengekang penularan demam babi Afrika ASF. Enam sekeluarga berdepan detik cemas apabila bilik yang didiami mereka mengalami keretakan ekoran kejadian tanah runtuh di Julau. Menurut Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Bintango, Nicholas Belulin, insiden sekitar jam 6 petang itu berlaku hanya dua kaki jaraknya dari rumah panjang mangsa. Kerajaan Sarawak menerusi Jabatan Perkhidmatan Veterina JPV telah menetapkan prosedur operasi standard SOP bagi penghantaran bekalan daging khinzir kemiri daripada pembekal di Kuching, Serian dan Samarahan. Menurut Menteri Pengangkutan Datuk Sri Lee Kim Shin, pengeluaran SOP ini adalah bagi mengekang penularan demam babi Afrika ASF.